Hai semua penonton, kembali lagi bersama saya Izora dalam program Okinam, rancangan masakan tradisional dan kontemporari Sabah. Okinam mesti rasa kita. Dan kepada anda yang mungkin terlepas mengikuti maksud Okinam, Okinam adalah kata yang diambil dari bahasa dusun yang bermaksud sedap, iaitu masakan yang mempunyai rasa, tekstur dan aromanya yang tersendiri. Seperti episod yang lalu, Okinam menonjolkan bangunan struktur lama sejak zaman British lagi yang masih kekal sehingga kini. Dan untuk episod kali ini, Okinam berada di Pekan Membakut. Untuk mengenali Pekan Membakut dengan lebih lanjut, kita saksikan dulu video pengenalan ini. Inilah pemandangan Pekan Membakut Sabah, sebuah pekan yang didirikan sejak zaman British dan bangunan kayu ini merupakan bangunan lama yang masih kelihatan di sini. Membakut mempunyai ceritanya tersendiri tentang bagaimana ia mendapat nama sebagai Membakut. Mengikut catatan sejarah, Membakut merupakan sebuah perkampungan kecil dan pada sekitar tahun 1898, Membakut mula diterokai dan berada di bawah pentadbiran British. Membakut berasal dari perkataan bakut yang bermaksud kota, manakala perkataan mem adalah awalan kata perbuatan. Apabila digabungkan menjadi membakut atau bermaksud membuat kota. Ya, Membakut juga merupakan laluan kereta api negeri Sabah menuju ke Beaufort, seterusnya ke Tenom. Masyarakat di Membakut terdiri dari berbilang kaum, yaitu suku Melayu Brunei, Kadazan Dusun, Paitan, Jawa, Bisaya, dan lain-lain. Mendiang Anthony Bourdain, seorang chef selebriti, pernah mengatakan makanan mungkin bukan satu jawapan kepada keamanan dunia, tetapi ia adalah satu permulaan ke arah itu. Makanan, budaya, masyarakat dan juga landscape sebenarnya tidak dapat dipisahkan. Sama-samalah kita fikirkan. Dan sebab itu jugalah Okinam menemui penonton setiap minggu. Mesti penonton di rumah sudah tidak sabar untuk mengetahui siapakah chef jemputan Okinam minggu ini. Dan tanpa membuang masa lagi, kita mempersilakan Chef Elma. Hello Izora, hello penonton. Baik Chef, saya diberitahu yang Chef akan kongsikan menu yang istimewa, iaitu menu yang popular di mana-mana daerah dalam Sabah. Betul Chef? Ya, betul Izora. Apa menu itu Chef? Hari ini kita masak masakan tradisi iaitu losun pinasamai bilis om topu. Wah, losun pinasamai bilis om topu. Ya. Losun ni adalah daun bawang. Ya. Bilis ni biasalah semua orang tahu. Tapi yang topu ni macam bunga kantan ke tu Chef? Ya, bunga kantan. Bunga kantan. Dan pinasamai ni Chef, mungkin penonton kita di rumah ada yang tidak tahu. Pinasamai ini dalam maksud bahasa dusun dicampurkan atau diadunkan bersama bawang, bilis, begitu. Oh, macam tu. Jadi menu kita ni adalah daun bawang ditumis bersama bilis dan juga bunga kantan lah ni. Ya. Macam tu. Baik Chef. Adakah makanan tambahan yang lain Chef akan tambahkan? Saya akan memasak nasi linopot. Wah, nasi linopot bersama kita punya daun bawang, bilis dan juga bunga kantan. Memang sangat menarik bunyi dia dan sangat popular di mana-mana daerah di Sabah. Baiklah, dan bahan yang akan kita gunakan apa tu Chef? Untuk nasi linopot ni kita akan guna beras dengan ubi manis. Beras dengan ubi manis? Ya. Wah, memang tidak sabarlah ni. Jadi beras tu dia bercampur sama ubi manis Ya, tak Chef? kita masak macam masak nasi lah, bercampur. Baiklah, saya pun tidak sabar. Saya mau tengok macam mana cara Chef masak kita punya nasi linopot ni. Kedengaran saya kita punya menu utama iaitu losun pinasamai bilis om topu bersama makanan tambahan kita iaitu nasi linopot.
pot. Jadi chef, saya mau tanya, bahan-bahan dia semua ni kan senang tak kita mau dapat? Senang mau cari. Asal kita pergi pasar mesti ada suatu barang. Ini yang saya suka dengar ni, pergi pasar saja terus ada bahan-bahan. Senang kerja kita kan chef? Ya, betul Izora. Baiklah chef, lepas ni mestilah kita pergi cari bahan kan? Ya. Baiklah penonton, sebelum saya menemani Chef Elma mencari bahan yang kita perlukan untuk menu kita hari ini, saksikan dulu paparan segmen Alam Kulineri Sabah. Saksikan. Ropuhan diambil dari istilah bahasa dusun yang bermaksud dapur kayu yang biasanya dibina menggunakan 3 ketul batu atau bata yang dijadikan tempat untuk memasak nasi, lauk pauk maupun air minuman. Dapur jenis ini digunakan secara meluas di seluruh dunia sebelum dapur minyak tanah dan dapur gas mulai digunakan. Dalam kebiasaan masyarakat Kadazan Dusun Sabah, ia biasanya didirikan di dalam maupun di luar rumah. Proses pembinaannya biasanya dimulakan dengan mencari batu yang sesuai dan biasanya boleh diperolehi dari sungai. Selepas itu, kerja penyediaan tapak untuk mendirikan batu tersebut dilakukan. Kemudian, barulah api dinyalakan untuk tujuan memasak. Sekiranya ropuhan didirikan di dalam dapur rumah, tapak untuk mendirikan batu tersebut diletakkan tanah liat yang agak tebal bagi mengelakkan kebakaran. Kini, memasak menggunakan ropuhan sudah jarang dipraktikkan kecuali jika terdapat majlis kenduri yang melibatkan kuali besar-besar, khususnya di kampung-kampung. Oleh kerana penggunaannya sudah semakin jarang malah hampir pupus, beberapa rumah tradisi di Sabah dan juga di museum menghasilkan replikanya untuk dilihat oleh generasi baharu yang tidak sempat melihatnya digunakan. Sampai di Pasar Pekan Membakut. Di sinilah saya dengan Chef Elma akan mencari bahan-bahan yang diperlukan untuk menu kita, iaitu losun poin pasai. Betul tak Chef? Ya. Losun poin pasai bilis om topu. Jadi mari ikuti kami untuk mencari bahan-bahan yang diperlukan. Jom. Chef? Ya, bunga kantan. Yang macam ni okey? Okey. Ni RM2. Okey, kami mau ni satu. Cukup ke tu satu? Cukup. Tidak payah banyak-banyak lah kan? Ya, tidak payah banyak-banyak. Sikit saja pun Chef, boleh. Ini apa? Ini daun betik, bunga betik ni. Bunga betik? Ya, kita boleh buat ulam. Yang ni pula? Ini kedundung. Oh, yang banyak kana jual sana yang kedai buah tu, yang sudah kana kupas kulit tu kah? Iya, inilah tu. Oh, inilah rupa buah kendodong. Ya. Macam tu. Terima kasih. Okey, kita cari lagi, Chef. Okey, jom. Penonton di rumah, inilah losun yang akan kita masak untuk menu kita hari ini. Mau berapa banyak nih, Chef? Kita ambil satu saja. Satu saja. Yang mana satu? Kita ambil yang inilah. Okey. Lada putih. Lada putih. Sama itu ikan bilis. Lada putih dan ikan bilis juga ada dijual di sini. Okey, kami mau ni 3. Chef. Ubi lagi kita lupa mau beli. Ini lagi. Ubi? Ya. Berapa banyak kita mau? Kami ambil sikit saja lah. Sikit saja, tidak banyak. Ubi juga sangat penting sebab ubi akan digunakan untuk membuat kita punya nasi linopot. Kan, Chef? Ya, betul. Okey. Berapa semua tu? 7. 7. Ya. Terima kasih. Okey, makasih juga.
Okina mesti Rasa kita. Dan sekarang kami berada di salah sebuah pusat tarikan pelancong dan juga pengunjung, iaitu Teratak Aza yang terdapat di Membakut. Tempat ini memang sangat cantik dan tenang kan, Chef? Ya, betul. Sesuai bersantai bersama keluarga. Betul, dan tempat ini juga ada menyediakan kemudahan inap desa ataupun homestay. Dan juga kita boleh menyewa ATV untuk bersiar-siar di tepi pantai. Baiklah, berbalik kepada menu kita, Chef, iaitu losun, poin samai, bilis, om topu ataupun daun bawang yang ditumis bersama ikan bilis dan juga bunga kantan. Memandangkan kita ni di Membakut, majoriti adalah masyarakat Brunei, kita mestilah masak nyaman kan, Chef? Ya, nyaman itu maksud dalam bahasa Brunei ialah sedap. Ya, yang sedap. Baiklah, Chef, apa dulu kita mau buat? Mula-mula kita masak nasi dulu. Masak nasi. Kalau macam tu saya ambil untuk masak nasi dulu. Okey. Baiklah penonton di rumah, kami sudah cuci beras ini untuk memudahkan Chef untuk menunjukkan kepada kita cara masak nasi linopot kan, Chef? Ya, betul. Lepas tu, Chef? Ini kita masukkan saja macam ni saja. Masukkan. Lepas tu ambil air. Chef, sukatan airnya mau berapa banyak? Macam mana beras kita banyak, begitu banyaklah juga air kita guna. Kita kasih masuk begini saja. Sangat senang. Jadi macam ni lah penyediaan dia punya nasi linopot ni, Chef? Ya, betul. Senang saja. Cara menyediakan dan memasak nasi linopot ni sangat mudah. Hanya menggunakan beras biasa dan dicampur dengan ubi manis. Lepas tu dengan air dan masaklah macam biasa kan, Chef? Ya, betul. Jadi berapa lama kita mau masak ni? Dalam 10 minit lah. 10 minit. Kalau macam tu saya boleh masak di belakang, Chef? Boleh, silakan. Jadi apa langkah seterusnya, Chef? Kita potong sayur losun. Boleh minta pisau. Ini saya alihkan, Chef. Ya, boleh. Seperti biasa penonton di rumah, sebelum kita memotong sayur losun kita kena cuci, bersihkan dahulu. Yang ini kami telah pun bersihkan sebelum dipotong. Okey, mula-mula kita potong bahagian akar. Kita potong isi dulu. Ini kalau yang jenis yang gemuk-gemuk isi dia ni, boleh buat, kalau orang putih bilang pickle, selalu pickle lah. Ya, dorang guna selalu untuk di burger, untuk sweet and sour. Iyalah, bila Chef cakap macam tu kan, bila saya hidup kan ada tu macam bau dia seakan-akan tu. Ya, selalu kena guna tu yang dalam botol sudah kena proses. Baru saya tahu. Mungkin juga penonton pun baru tahu tu, Chef. Ya, kita potong bahagian yang putih. Tidak sama potong pun tidak apa. Tapi Chef, kan bila saya tengok betul-betul kan, dia macam bentuk bawang putih. Dari bawang putih ke ini? Dia jenis bawang juga, tapi bukan dari bawang putih lah. Dia memang keluarga bawang juga lah. Tapi ini khas untuk di sayur lah. Sayur punya sahaja. Oke, Chef, saya buangkan. Oke, ini kita masukkan dalam raga. Oke, kita masukkan. Wah. Selepas itu ini bunga kantan. Jadi Chef pilih yang merah. Yang merah, kita guna yang merah kan, supaya cantik masakan kita. Kita masakan. Potong. Kita belah. Ya, kita belah supaya mudahlah untuk kita kopek yang dalam. Boleh juga kita tidak belah lah, kita kopek begitu, tapi saya lebih suka. Untuk memudahkan kita belah. Kita belah lah. Lepas itu coba Chef ajar macam mana? Belah perlahan-lahan. Kita kopek macam satu persatu. Yang besar ni boleh juga kita guna, kita cincang lah. Ya, kita cincang dia supaya banyaklah. Ini kalau di rumah, kalau mau yang di dalam saja, boleh juga. Ini kamu simpan, boleh buat untuk tom yum lah. Ya, buat tom yum, simpan di es box, boleh tahan dalam 3 bulan lah, kasih sejuk beku dia. Oke, kita punya bunga kantan sudah pun selesai dipotong. Kita campur saja di sinilah. Masukkan di sini. Belum lagi kena masak pun saya nampak, cantik nih, ada warna hijau putih sikit, lepas tu ada kemerah-merahan, Chef. Jadi sekarang kita mau menumis, Chef. Ya, Izora. Kita panaskan dulu. Oke, kita
masukkan minyak. Minyak supaya banyak guna. Sedikit saja. 1 sudu pun boleh, 2 sudu. Okey. Kita Jadi, tidak menggunakan Chef, banyak minyak. Saya mau tanya, Bah, kalau losun ni kan, di sini kita masak bertumis dengan ikan bilis. Tapi bolehkah kalau saya mau tumis guna ikan masin ke, ayam ke? Boleh? Boleh juga? Ya, boleh. Cuma menu ni kita menggunakan ikan bilis. Cuma kalau kita guna ayam, lari sikit rasa dia lah. Habis ini makanan tradisi kan, dulu-dulu mana ada guna itu ayam. Jarang orang makan ayam. Paling pun ikan bilis, ikan yang sudah kena awet sejak yang selalu dorang guna. Jadi kalau dulu-dulu macam mana orang makan, Chef? Kalau yang losun ni nah? Masak begini saja, simpel-simpel saja. Macam tu. Okey, kita masukkan bawang putih. Kemudian kita masukkan ikan bilis. Ikan bilis. Ya. Ikan bilis tidak payahlah guna begini banyak. Okey, kita guna sedikit saja. Sedikit sahaja. Ya, kita guna sedikit saja. Tapi kalau suka mau banyak, boleh juga kasih habislah. Kemudian kita tumis. Kita gaul dia. Okey, kita masukkan lada putih. Lada putih. Iya, lada putih. Ui, banyak juga, Chef. Okey, kita gaul. Ini lada putih boleh juga kita potong supaya dia tidak meletup-meletup kalau masa menggoreng. Tapi saya tidak suka dia dipotong sebab nanti rasa dia terlampau pedas. Okay, kita masukkan ini. Kita kasih masuk sejak semua. Semua kan? Ya. Bunga kantan dengan sayur losun kita masukkan terus. Kalau terlampau macam kering, kita boleh letak sedikit air lah. Air. Chef mau lagi, sedikit lagi. Okey. Kita gaul biar bahan-bahan tu semua sebati Ya, kan, hingga Chef? sebati. Sampai sayur losun ni layu lah. Sangat senang lah masak dan memang cepat kan, Chef? Iya. Menjimatkan masa kalau lapar di rumah terus masak Masuk resepi saja ni. semua. Masuk saja main terjun. Okey, kita ambil garam. Garam. Ya, boleh sudah rasa ada punya garam sedikit saja. Sebab bilis ni sudah masin tidak payah banyak sudah guna garam. Kita guna sedikit saja. Sedikit sahaja. Kita masuk. Bor-bor begini saja. Okey. Wah, dia punya sayur pun mula masak sudah, Chef. Ya, mau masak sudah nih. Tengok dia kuat-kuat. Aduh, Wangi. keluar sebati dengan bahan-bahan kita yang lain. Ada lada putih, ada bunga kantan, sayur losun, bilis, macam-macam, Chef. Kalau mau ada rasa asam-asam, kita boleh campur membangan juga. Nampaknya sudah masak. Nampaknya sudah masak. Ya, kita tutup api dulu. Ini dia, Chef. Kita boleh kasih hidang. Terima kasih, Zora. Okey, kita masukkan dalam kita punya piring. Wah, itu dia penonton menu kita. Sayur losun poin samai, bilis om topu sangat-sangatlah cantik. Bermacam warna di dalam satu hidangan. Ya, betul. Memang sangat menyelerakan, oh Chef. Tapi satu lagi makanan tambahan kita yang belum siap, Ya. yaitu Nasi linopot. nasi linopot. Ya. Jadi Chef, saya boleh letak di belakang Boleh dulu. kita tepikan dulu. Ini saya perkenalkan, ini daun. Nama dia daun tindai lah. Ini di mana-mana pun dia tumbuh. Ini dia, Chef, kita punya nasi sudah pun masak. Berikan ni. Terima kasih, Dora. Kita ambil nasi. Kita masukkan ke daun. Bersama-sama dengan tu ubi manis, Chef. Ya, betul. Masukkan. Ikut suka kita lah, kalau kita mau banyak pun boleh, kita mau sedikit pun boleh. Tujuan dulu-dulu masakan tercipta begini sebab dulu kekurangan beras. Jadi dorang memang akan campur ubi, keladi, apa-apa yang terdapat di sekeliling rumah dorang lah. Ini bagian tepi kita kasih Tekan-tekan dia. Iya. Lepas tu yang depan. Kita kasih jadi dia bentuk segi Iya, empat. kita mau kasih mampat dia. Oh, mampat Iya, ya. lagi mampat lagi bagus sebab dulu bagi berkebun kita boleh makan sampai 3 hari. Ini nasi akan bertahan sampai 3 hari. Wow, maksud dia, Chef, daun ini dia boleh macam kasih tahan lama lagi kita punya nasi Iya, lah. betul. Dulu Wow.
tidak modern kan, mana ada yang plastik-plastik untuk membungkus nasi kan. Jadi Betul, Chef. ini alternatif orang dulu kira kreatif juga lah dorang. Oke, begini sajalah cara lipatan dia. Senang saja. Dan itu dia penonton, sayur losun, poin samai bilis om topu sudah pun siap dimasak bersama dengan nasi linopot. Jadi chef, bolehkah nih saya coba sebab lapar sudah nih? Boleh. Memang sangat okinam chef. Saya mau menikmati dulu rasa dia. Dia punya ikan bilis tuh, dia memberi kemasinan yang tersendiri, bercampur dengan bunga kantan dengan sayur losun kita. Kena lagi nasi linopot nih, memang sedap. Baiklah penonton di rumah, terima kasih kerana setia bersama kami hingga ke hujung rancangan. Dan terima kasih Chef Elma kerana sudi berkongsi menu dan resepi kita untuk kali ini. Penonton di rumah boleh mencuba resepi ini dan sentiasa ikuti kami di Okinam. Kita jumpa lagi di episod seterusnya. Okinam, mesti rasa kita.